بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وآله وصحبه ومن نصره واتبعه وآله إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري يسر لي أمري واحلل من لساني يفقه قولي نوينا تعلم والتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه ومغفرة ورضوانه وحسن الخاتمة عند الموت ورفع درجة في الجنة ومرافقة سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وابتغاء شفاعة يوم القيامة على هذه النية وكل نيه صالحه شامله خيرات الدنيا والاخره والى حضره سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kita masih diberi kesempatan oleh Allah taala diberi peluang untuk terus melakukan mengabdikan diri kita kepadanya dengan melakukan amal ibadah bertempatan apa yang diperintahkan salat lima waktu fardu maghrib berjemaah dan kita mengambil peluang masa untuk beriktikaf dalam rumah Allah yang mulia ini sambil kita menunggu waktu salat isyak nanti dan apa ni kita isikan pula dengan mudhakarah al-ilmi mudhakarah ilmu pengajian ilmu mudah-mudahan ia menambah keimanan kita ketakwaan kita dan menambah ilmu untuk sebagai panduan lampu jalan dalam kehidupan kita di dunia ini jadi kita seperti biasa saya teruskan perbincangan kita daripada kitab yang dikarang oleh Syekh Ahmad Fahmi Zamzam -Zam rahimahullahu taala mudah-mudahan Allah tinggikan darjat beliau dalam syurga firdausil a'la bersama para nabi siddiqin dan syuhada dan as-salihin dan mudah-mudahan beliau diberi taman-taman syurga yang luas yang selesa, yang amat uh, nyaman penuh dengan nikmat dalam alam berzakhnya uh, dan kita dapat ilmu yang besar dari apa yang ditinggalkan oleh beliau Amin Ya Rabbal Alamin jadi kita masih kisah tentang Dajjal eh, berkaitan dengan Dajjal tapi kita berhenti dah 2 bulan lah tuan-tuan Mungkin banyak benda yang kita terlupa tapi sikit sebanyak saya kaitkan balik dengan apa yang telah kita baca lebih khusus tentang uh, kisah sahabat Nabi yang bernama Tamim Ad-Dari. Sahabat Nabi yang dulu sebelumnya adalah Kristian tapi telah meluk Islam pada Nabi SAW alaihi wasallam dan dia menceritakan pengalaman pelayaran dia. Dia musafir dengan laut kapal sehingga sampai satu tempat di pulau terpencil di lautan syam dan di situ beliau ternampak dengan seekor binatang yang aneh yang pelik binatang yang berbulu tebal sehingga menutup keliling badan binatang tersebut tak tahu mana mukanya mana belakang binatang tu kan kalau beruang nampak juga muka dia tangan dia ke depan ini binatang ni tak nampak tebalnya bulu dia tutup muka tutup habis semua jadi sampai Tami Dari kata aku tak boleh nak beda mana muka depan dia ataupun belakang dia dan binatang tu boleh cakap pula perkenalkan mereka kepada dajal. tapi dia orang tak tahu lagi itu dajal, tak faham lagi itu dajalnya. tapi diperkenalkan maka antara dialog-dialog yang ditanya oleh dajal, kamu siapa? kami bangsa Arab sekian-sekian, oh kamu kenal tak Nabi bangsa Arab yang dia masukkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Tamin dari kata, "Oh, Nabi bangsa Arab tu yang ya yang lahir di Mekah ya betul. Sekarang dia di mana dajal tanya." Dia tak disebut dia sekarang berada di Madinah ataupun Yathrib disebut waktu tu nama Yathrib, nama asal Madinah. Maka dajal yakin itulah nabi yang dia nak tanya tu dan itu jawapan yang betul. Dan ditanyalah tanda-tanda uh, ta tasik tabariyah air mata zughar dan kebun bisan tiga petanda ni yang mana dajal kata tak lama lagi tasik tu akan kering mata air perigi uh, zughar nama tempat nama perigi tu zughar pun akan kering dan kebun kurma bisan akan uh, kering kontang juga maksud tak ada tumbuhan jadi kata ulama itu sebagai sebagai petanda kemunculan. Dan apa ni? Akhirnya barulah uh, disebut tentang dia ni telah rupanya dajal ni hidup zaman tu Nabi dah ada di Madinah. Berarti dia lahirnya bila dajal ni? Lahirnya sejak zaman Nabi sebahagian pandangan mengatakan sejak nama Nabi Sulaiman ataupun mungkin awal sebelum tu. Jadi umur dia panjang antara tiga makhluk, tiga manusia yang dipanjangkan umur, lambat mati. Yang pertama kisah Dajjal. Yang kedua Nabi Isa AS pada akidah kita. Nabi Isa masih hidup hari ini. Masih hidup. Cuma di mana hidup dia? Di langit. Semua kita yakin kalau kita ragu-ragu hal ni wasak akidah kita. Kena dalam Quran Allah Taala sebut apa ni Nabi Isa tu tidak mati bahkan dia masih hidup dan diangkat ke langit barrafa'ahu Allahu ilaih diangkat ke langit. Jadi kalau kita tak percaya ya ke takkanlah boleh hidup lagi kat langit macam mana? Ha, kalau tak percaya habis rosak akidah tak percaya pada Quran. Nauzubillah. Jadi tu Nabi Isa alaihi salam tentang dajjal pun khabar ataupun hadis yang sahih yang jelas tentang ada dah dajjal. Ni tamiyah dari bila kisah dia penemuan dajjal tadi dia balik ke Madinah, dia cerita aku jumpa macam ni, macam ni, macam ni. Dia tanya ni, aku jawab macam ni, macam ni. Maka Nabi kata, itulah Dajjal. Baru Tamin Dari kata, oh Dajjal. Baru dia tahu Dajjalnya. Ha, jadi, jadi kisah Dajjal pun ada dalam hadis walaupun tak disebut dalam Quran. Tetapi, satu lagi yang ketiga adalah Nabi Khidir. Ini khilaf. Ini tak merasa akidah kalau orang tak percaya pun kata dia masih hidup sampai hari ini. Nabi Khidir AS. Khilaf. Ha, kisah dia. Jadi Dajjal telah hidup zaman dulu Ada di zaman Nabi dalam Seperti hadis tadi Dan pasti dia tak mati lagi Kerana kemunculan dia nanti Yang musuh kita Yahudi akan menanti ke kemunculan Dajjal Seperti mana kita menanti-nanti Kemunculan Khalifah Islam kita Iaitu Imam Mahdi Kita menanti Imam Mahdi Dia nanti Dajjal dia ya? Sebab tu persiapan dia Apa dia buat sekarang ni Di Palestin ni nampak sangat agresifnya nampak dia menanti-nanti dekat sangat dengan dajal ni ha, dia dekat sangat dengan Dajjal lepas tu dia perang dia genocide dia bunuh semua kau boleh dia nak bunuh tak bagi ada manusia Arab langsung kat situ senang dia letak orang Yahudi bagi dia kuasai satu negara clean daripada orang Arab bersih daripada orang Arab ha, dia nak buat macam tu di kawasan tu dah banyak lagi pen-pen dia menandakan bahawa dah dekat dengan zaman tu zaman yang dia nanti-nanti dia dia sebut Mesiah ha, Mesih Dajjal ni Kita sebut Masih Dajjal Jadi okay, Dajjal ni bila munculnya telah Ni cerita yang dah dah baca Dia akan mula muncul dari mana Bukan daripada Palestin Kita yakin bukan daripada Palestin Bukan daripada negara yang Israel mengaku dia negara dia Iaitu muncul mula munculnya Di negara sempadan Antara Iraq dan Syam jadi boleh jadi kata para ulama boleh jadi dia dah ada dalam kawasan Palestin Israel tu tapi dia belum jadi dajal. Sebab jasadnya dah ada tapi dia belum jadi dajal. Jadi power dajal tu. Mungkin dia dikenali dengan nama-nama lain, orang tak sebut Mesiah dajalnya. Kan? Kan. Bila dia sebagai ada power luar biasa dajalnya iaitu bila dia mengaku aku tuhan. Barulah dia ada power boleh perintah awan, boleh tanah keluar pokok, pokok keluar buah. boleh keluarkan emas dalam dalam tanah ni, keluar emas, ter keluar terbonjol emas di atas bumi. Jadi power tu bila? Semenjak dia mengaku aku Tuhan. Jadi sebelum dia mengaku aku Tuhan, sebelum dia mengaku, dia dinampakkan uh, oleh orang Yahudi ni sebagai lelaki yang soleh. Soleh cara dia oranglah. Soleh bukan cara Islam tapi cara Yahudilah orang lelaki yang baik yang alim alim bagi cara dia orang sampai satu peringkat dia mengaku macam menjadi nabi mengaku menjadi nabi wallah alam dah ada ke tak tahu dia mengaku menjadi nabi sehingga semua akan rujuk pada dia dan hukum hakam yang dia bawa macam hukum hakam bagi yahudi yang ada eh, baru cara baru kan jadi boleh jadilah sekarang ni pun Yahudi tak agama asal ya kalau nak ikut daripada Nabi Musa tak pernah menghalalkan zina tak pernah menghalalkan babi tak pernah menghalalkan arak juga itu pada dasar hukum dia orang eh? dan tapi masa perang-perang ni dah tena, nampak dia punya pendeta kalau kita sebut dia punya rabai-rabai dia ni dah keluar fatwa tentera tentera Yahudi ni kalau nak sangat pada perempuan boleh je halal dia orang kata apa rogol orang Islam perempuan tu halal bagi dia malah itu satu amalan baik bagi dia orang lah macam dapat pahala sebab apa sebab tujuan dia orang nak perang tu lagi utama tak payah nak balik cari isteri buatnya kan ha, itu pula jadi dah ada hukum baru ni seolah dah ada nabi, nabi, yang yang dimaksudkan tadi ni ha, mengeluarkan hukum-hukum baru wallahu alam dan Lepas itu baru dia akan mengaku Tuhan. Waktu tu baru dia ada power, power yang kita sebut tadi. Dan aa, nampak tanda-tanda yang Nabi sebut mata dia huduh, kan, ada pada dia sejak tu. Sejak dia mengaku Tuhan dan tanda di dahi yang orang Islam nampak tulisan kafara kafir di dahi dia. Aa, bila mengaku, bila dia mengaku Tuhan dan sejak hari pertama dia mengaku maka dia akan menjelajah mula menjelajah dunia dia akan pergi semua kampung-kampung yang ada sumber air maksudnya setiap kampung dia sampai dan perjalanannya tak lama dia pergi laju nabi kata macam uh, awan gelap yang ditiup oleh angin kencang siram itu zut gitu je habis itu macam mana dia boleh pedayakan masyarakat setempat sedangkan dia tak dia tak tak berhenti lama-lama kan nak pedaya orang kena duduk dengan masyarakat nak pedaya orang dia ada ejen-ejen Dajjal. Dia ada ejen dia yang pergi dulu sebelum dia pergi. Ejen ni lah yang mempengaruhi masyarakat setempat untuk terima Tuhan yang akan datang. Maksud itulah yang dia orang kata Tuhan tu, Dajjal. Tu. So terima itu sebagai Tuhan. Jadi ada yang berpengaruh, ada yang terpengaruh. Orang Islam sekali, habis. Iman dia tak akan diterima oleh Allah lagi. Malah dia jadi mengikut Dajjal dan memang hidupnya mewah kenyang apa senang lenang semuanya ada lengkap yang tak menerima iman pada dajal tapi masih kekal iman pada Allah akan hilang kehidupan makanan tak ada hancur minuman tak dapat hidupnya susah terkurung kan tak bebas dan tak akan dapat kemewahan harta benda tak ada semua hancur ini ujian bagi orang beriman waktu tu <tuh> dia menjelajah dan zaman masa dia mengaku jadi Tuhan tu berapa lama daripada mula muncul di antara Syam dan Iraq sampai last point dia di mana di Baitul Maqdis di Palestin dibunuh oleh Nabi Isa AS tapi sebelum point yang terakhir di Palestin dia singgah satu tempat yang kita nak baca malam ni iaitu singgah di Mekah dan Madinah Al-Munawwarah tapi Dihalang oleh malaikat Dia tak boleh masuk pun Sempadan tanah suci dua bandar tu ha, Jadi dia hanya duduk Buat kacau kat luar je Luar sempadan ha, Ini disebutkan Dajjal cuba hendak masuk kota Madinah Dan Kisah dia bertemu dengan lelaki yang kita sebut tadi Sebagai Dikatakan Nabi Khidir AS Di penghujung hari-hari Dajjal Dia akan berusaha untuk masuki Madinah Al-Munawwarah Tetapi Setiap apa yang telah kita sebutkan ia ditegah daripada masuk kota Madinah dan Mekah sekali Maka para malaikat mengawal kota Madinah Dengan pedang yang terhunus Dan siap sedia memenggal leher Dajjal Kalau Dajjal langkah masuk Madinah Kita tak nampak lah Mata kita tak nampak malaikat pun kan? Eh. Tapi Dajjal dia nampak benda tu Waktu tu dia dia masih ada power Tapi power dia pun tak boleh lawan dengan malaikat tadi kan? Eh. Lawan dengan orang-orang biasa boleh lah Akhirnya Dajjal hanya akan mampu tinggal di luar Madinah Di satu bukit Kawasan yang berbatu merah Lalu dia buat gegar muka bumi Madinah Dia goncang Dia boleh buat gempa bumi Di Madinah sebanyak tiga kali Sehingga orang dalaman Madinah Tak tahan dah duduk dalam Madinah Pasal apa? Dah aa, macam bencana alam tak berhenti Lepas itu pula makanan hancur Minuman tak ada dia orang diiklankan nak dapat makanan minuman kena keluar kat bukit sana tu istana tu yang ada dajal kat situ jadi orang yang tak tahan dengan ujian ni mereka sanggup pi ambil makanan di bukit tu hi ambil kemewahan kat situ enjoy kehidupan dia orang tapi orang beriman tak buat tak mau keluar i'tikaf dalam masjid nabawi itu center dia semua duduk dalam masjid nabawi <coughs> Maka kota Madinah uh, bergegar sehingga semua orang munafik, munafik lelaki di Madinah maupun perempuan akan tak mau sanggup tak sanggup tinggal di Madinah lagi dah. Lari keluar dari Madinah terus mengikuti dajjal yang berada di istana tadi. Dan hari ini dinamakan hari tersebut yang semua orang lari tak sanggup duduk dalam Madinah lagi dah. Pergi mana? Dinamakan hari Al-Khalas. Khalas hari pembersihan, penapisan. Nak tapih buang keluarkan orang munafik biar orang orang beriman sungguh-sungguh je yang duduk Madinah ni. Ini hari ini. Bila hari ini ni. Jadi masuk sekarang ni, sekarang ni campur tuan-tuan si munafiknya, penyamun tarbus pun ada tuan-tuan. Kan? -tuan. Ya. segala macam kejahatan manusia semua ada situ. Iyalah walaupun orang baiknya ramai. Ya. Eh. Disebutkanlah hadis Rasulullah SAW bahawasannya ketika Dajjal sedang mengepung kota Madinah ini tiba-tiba bangkit seorang lelaki. Jadi Dajjal duduk kat luar Dia kepung orang beriman tak berani keluar Orang munafik dia keluar Keluar pergi jumpa dia ha, Jadi rosak habislah iman orang munafik ni Mereka dah beriman pada Dajjal Tinggal iman pada Allah Ta'ala Habis Jadi bila berkumpul dalam Masjid Nabawi Orang-orang beriman dengan iman yang sebenar Semua tak berani nak keluar Makan Memang makanan tak ada 3-4 hari dan minuman pun, air zam-zam apa pun semua tak ada Nak minum pun tak boleh Maka sahabat tanya Rasulullah Habis tu dia orang ni mati apa tu? Mati kelaparan, mati kebuluran nah. Mati kering lah kita kata Nabi kita tidak Mereka akan terus dapat Tenaga kekuatan daripada zikrullah Tahlil mereka Tasbih mereka tas, uh, Tahmid mereka Takbir mereka berzikir pada Allah Semayang Quran Ibadah Itu power untuk dia Kekuatan untuk dia Macam makan Macam dia dapat makan Kuatnya nah, Tapi mereka tak keluar daripada masjid Duduk sekitar masjid je Sehingga Dajjal menanti Dajjal duduk atas bukit sana Dia nampak masjid Nabawi Memang tuan-tuan Kalau kita duduk di atas bukit tu Maksud tempat tinggi lah Kita akan nampak Masjid Nabawi waktu tu Sekarang masjid Nabawi warna apa Kalau jauh kita nampak putih Tapi sebenarnya dia warna krim kan? Dia duduk jauh warna putih Itu yang mu'jizat Nabi cerita Akhir zaman nanti Dajjal akan datang bukit tersebut dan dia akan naik atas puncak bukit tu dia nampak Masjid Nabawi itu dia kata ah itulah istana Muhammad ni istana aku yang tu istana Muhammad dia sebut istana padahal itu bangunan masjid zaman Nabi cakap tu Masjid Nabawi warna apa tuan, tuan? hanya tiang pelepah tamar je mana ada cat lagi ini Nabi cerita benda yang akan datang apa yang ada sekarang Masjid Nabawi memang daripada jauh nampak putih terselah hmm? kan ha, hmm, Masya Allah Jadi disebutkan demikian Maka Seorang lelaki bangun daripada ramai-ramai duduk Etika berzikir, etika berzikir ni Seorang bangun Orang tanya kau nak pergi mana ni Orang ramai tanya Maka dia kata aku nak keluar berdepan dengan Dajjal Oh dia berani Aku akan pastikan betulkah dia Dajjal Seperti yang diceritakan oleh Nabi Ataupun dia temberang, pembohong Maka sahabat-sahabat orang orang dalam masjid semua Tak, tak payah pergi bahaya engkau pergi kau rosak iman demikian demikian orang halang dia. Ha. mereka tak khuatir kalau dia dibunuh, kalau dia dibunuh syahid. Tapi takut rosak iman. Rosak iman. Ha? mati dalam keadaan kafir, naudzubillah. Orang risau macam tu, orang tak kenal itu siapa lelaki tu. Anak muda tu orang tak kenal yang berani bangun nak pergi jumpa Dajjal ni tak ada manusia biasa yang berani jumpa Dajjal kerana perintah Nabi Nabi yang kata kalau kamu dengar Dajjal datang daripada timur kamu lari cepat-cepat pergi barat dia datang daripada barat kau lari pergi timur jangan berani berdepan jangan berani tapi laki ni berani nak pergi jumpa ha, ni yang dikatakan dalam riwayat lain disebutkan oleh para ulama bahawa laki muda ni anak muda adalah Nabi Khidir AS yang kita kata tiga orang manusia yang panjang usia dia ribu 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 tahun dah maka dia orang tak kenal waktu tu orang tak kenal dia sebagai nabi khidir kecuali orang-orang wali Allah kenal lah jadi orang lain semua halang tak payahlah kalau pergi bahaya bahaya sekian-sekian maka dia berkeras nak pergi juga dia boleh lolos daripada sekatan orang-orang dalam masjid tadi maka dia keluar pergi ke istana dajal hmm. Mula dia terserempak dengan pengawal Dajjal, bodyguard Dajjal kat jalan dulu. Dia orang tangkap dia, kau nak gimana? Aku nak jumpa dengan Dajjal pembohong tu. Dia orang kata, eh itu Tuhan kami, kau hina Tuhan kami. Dia orang nak pancung tengkok dia. Tapi kawan-kawan pengawal lain kata, eh jangan, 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 Kita jangan bertindak sini, kita biar serah diri, kita tangkap dia, serah dia pada bos. Pada Dajjal lah, pada Tuhan kita. Maka dia ditangkap, bawa ke depan Dajjal ni, ceritakan detail. Laki itu menjawab Jadi bila berdepan Dengan Dajjal tadi Akhirnya mereka tidak jadi membunuh dia Dan mengirim Seseorang utusan membawa dia menemui Dajjal Dan beritahu kepadanya bahawa mereka telah menangkap seorang lelaki yang tidak percaya kepada ketuhanan Dajjal Bahkan dia menghina Dajjal Mereka juga bertanya apakah mereka akan terus membunuhnya Atau mereka menyerahkannya kepada Tuhannya mereka itu dajal untuk menyiksa suka hati. Dajjal berkata bawa dia mai dekat. Bawa orang itu ke sini biar aku yang membunuhnya. Mereka membawa dia pada dajal bila lelaki mukmin tadi di dalam hadis ni sebut dalam kitab ni sebut lelaki mukmin sahaja. Ya. Tadi sampai di hadapan Dajjal Dia pun mengenalinya Menurisi sifat-sifat yang telah disebutkan oleh Rasulullah Tengok mata dia macam tu Rambut dia macam tu Badan dia tinggi Bosor jayan macam tu ha, dia Ada tanda-tanda Dia kenai ha? Dan dahinya tulisan Kafara tadi Dia tahu ini Dajjal <coughs> ha. Lantas lelaki laki tu berkata Wahai sekalian Jadi depan Dajjal ni ramai nu, Orang Madinah yang lari keluar ambil makan tu Duduk depan jadi dia dakwah kepada lelaki tu. Dia kata, eh, dakwah kepada masyarakat tu. Dia kata wahai tuan-tuan sekalian, inilah dajal bukan Tuhan. Ini pembohong, kadhib kadzab. Si pembohong besar. Nabi dah cerita dah sifat pembohong dia ni. Ah ha, kan? Dia nak dakwah orang depan. Semua mendengar ucapan itu dajal pun melentinglah. Dajal melenting dan terus tangkap dia bawa mai menyuruh supaya lelaki itu disiapkan untuk dibunuh tangkap pegang kanan kiri dia lalu dajjal berkata kepadanya engkau mesti patuh pada perintah aku kau kena taat dengan aku ni kan kalau tidak engkau akan kubunuh kubelah dua lelaki dia ugut lelaki itu kot-kot dia men, takut dengan ugutan lelaki dijawab wahai sekalian manusia dia terus cakap menyentuh juga inilah dajjal pembohong pembohong besar yang telah disebut oleh Rasulullah SAW Jangan percaya pada dia Siapa yang patuh pada dia Akan dihumban ke dalam neraka Oh dia dakwah yeah. Mendengar ucapan itu Dajjal menyeru supaya dia dipukul sekuat-kuatnya Lalu dipukul bahagian belakang Dan juga bahagian perut Sehingga setelah itu Dajjal berkata padanya Hendaklah engkau patuh Ikut Dajjal tak bunuh lagi, tak pancung lagi <clears throat> kalau tak aku akan bunuh kau macam tu juga lagi tu wahai muskil tuan-tuan sekalian dia ni ada dajjal pembohong macam tadi juga sampai kali ketiga dah dajjal suruh bawa eh? dikatakan dajjal gergaji dia ataupun potong dia daripada atas kepala sampai ke kangkang sehingga terbelah dua kot tu kanan gedebuk jatuh pergi kanan yang kiri gedebuk jatuh belah kiri terbelah dua depan-depan dia orang dajjal nak tunjuk dia Tuhan dia boleh matikan orang Dia boleh hidupkan balik oh, kan? Jadi dia belah Lalu terbelah dua badan Dari kepala sampai ke cabang paha Dalam riwayat lain disebutkan Lalu ditarik kedua kakinya Maksudnya kepala Diletakkan ke bawah Dia mula gegaji itu dari kangkang Sampai kepala, kepala itu dah duduk, duduk ke bawah kan? Kaki naik atas satu kaki kakinya ditarik ke kanan dan satu lagi ke kiri. Lalu digegaji dari cabang paha sehinggalah kepala. Masya Allah. Apabila badannya sudah terbelah dua, lalu Dajjal melemparkan yang kanan dia lempar cam di sana, yang kiri dia campak di sana. Nak tunjuk ni bukan magic, bukan apa ni silap mata ni, bukan si main-main. Betul-betul ni badan dah terpotong. Sehingga Dajjal tunjuk dia lalu tengah-tengah ni, kalau sihir tuan-tuan Mungkin orang nampak je terbelah Tapi realnya tak belah pun Tapi ini bukan sihir Betul terbelah Setelah itu Dajjal mahu menunjukkan kehebatannya lagi Lalu dia berjalan dengan sombong Di antara dua belahan kanan kiri tadi Sambil dia berkata kepada orang Apa kamu apa kata kamu bila aku hidupkan semula Kamu percaya dah aku Tuhan Kalau aku dapat hidup balik orang ni oh, Dia tanya pengikut dia lah Kononnya kan? <tuh> Maka semua pengikut dia kata Kami yakin engkau Tuhan kami Oh, Sujud eh? Itu kita kata Orang yang sekali makan umpan dajal Kemewahan dajal Dia terima dengan Dengan sukanya Maka akhirnya dia tak dapat kembali pada Islam yang betul lagi dah mati dalam keadaan macam tu lah na'udzubillah ini yang paling menakutkan kita dengan ujian macam ni tuan, tuan bayangkan boleh tak tuan, tuan hidup seminggu semua makanan tak ada langsung dalam rumah kita PK apa PKP dulu pun tak boleh keluar mana tapi makanan sampai mewah makanan kan ni makanan tak boleh keluar keluar bahaya rosak iman dan dalam rumah makanan hancur eh kita boleh beli simpan peti ais ada tak ada yang simpan peti ais pun rosak buka semua basi jadi ulat belaka air simpanan berapa tong-tong tangki-tangki pun semua rosak tak boleh buat makan tak boleh buat minum tak boleh buat kegunaan air bayangkan hidup kita macam tu berhari-hari eh, sehingga mungkin jadi 40 hari khilas ulama 40 hari kalau hari pertama Dajjal datang Sampai hari Dajjal mati Susahnya hidup kita ni ha, tu Bayangkan kita boleh hidup dengan ujian Apa lagi aktiviti kita nak buat Apa aktiviti kita nak, nak buat apa Hanya duduk baca Quran, zikir, mayang. Majlis ilmu Duduklah rumah je, nak pergi masjid tak boleh dah Waktu tu Nak keluar rumah tak boleh dah Nak beli barang beli tak boleh, keluar tu pengaruhkan Dajjal Walaupun kita kuat semayang, kita kuat iman, kita baca Quran banyak. Kalau kita keluar, dia jumpa dengan umpan-umpan dajal ni, ah ha, terpengaruh, habis lenyap. Kan? Ha. Sehingga Nabi kata kalau boleh kamu orang lelaki ikat wanita-wanita yang ada dalam rumah. Tambat dia. Sebab apa? Antara orang yang payah nak sabar keadaan ni adalah wanita. Maka Nabi suruh ikat dia orang Jangan bagi dia lari keluar rumah Anak perempuan kita dan sebagainya oh, Jadi ujian berat tuan, tuan Bukan senang kan? Nak jaga iman Kalau mati syahid Syahid terus Terus syurga Tapi kalau mati tak Alhamdulillah lah juga kan Ni tersiksa hidup Tak mati ni ha, Ni lagi berat <coughs> Jadi apa berlaku pada lelaki tadi Dajjal tunjuk uh, Dia punya Pementasan ni Lalu Nak tunjuk ni bukan sihir Setelah itu Dajjal Lalu Dajjal mengambil dua belah Mengambil dua belah tadi Bismillahirrahmanirrahim Bismillah. Dajjal mengambil dua belah tadi kanan kiri dia cantum balik dia so orang dia cantum balik kiri kanan bagi jadi satu manusia balik maka berdiri depan tu dia dia kata hiduplah engkau wahai manusia hiduplah kamu semula wahai manusia maka lelaki tu hidup balik normal tak nampak belah tak nampak luka dah jadi manusia macam asal balik oh hebatlah hebat sebab tu kita jangan percaya dengan magic-magic sangat Suka sangat tengok orang buat magic Hilang benda tu, hilang benda ni Boleh tembus sana, boleh tembus sini Nanti minat kita ke situ sama, -sama sampai kita minat dengan cara Dajjal punya pementasan nanti Persembahan dia pun kita suka Dia buat magic depan kita ha? Jadi seolah <coughs> Apa yang ada di muka dunia ni Kan magic ni makin orang buat Boleh cut jadi gitu, jadi gini Yang trick tu lain lah yang betul-betul sihir ni makin banyak pula makin menjadi-jadi pula ha, kan? itu tanda kemunculan dah semakin dekat dejal ni sehingga orang lebih minat dengan magic tersebut macam tu dan bila datang dajjal orang mudah terima orang tak rasa pelik dajjal tu oh, betul lah, betul lah, betul lah <coughs> jadi lelaki tadi hidup balik normal <coughs> Para pendukung Dajjal semakin sujud pada Dajjal Semakin mengagungkan Dajjal Nak nampak boleh buat boleh hidupkan balik ni Kan Seterusnya Dajjal berkata pada lelaki tu dah hidup Dia tanya balik orang lelaki mukmin tu Apakah kamu sekarang dah berubah fikiran Anggap aku Tuhan Kau yakin aku Tuhan Kan Kau lah dia berubah fikiran Lelaki tu jawab Sekarang aku bertambah yakin Yakin bah? Aku bertambah yakin engkau dajjal pembohong besar. Bukan tambah yakin engkau Tuhan. Aku tambah yakin engkau dajjal, engkau pembohong besar. Dan engkau sudah tidak akan dapat membunuh siapa lagi dah habis. Oh, dia dah tahu dah. Laki mukmin ni dah tahu. Mulai hari ni engkau tak ada power lagi, hilang lenyap power engkau. Dia bagi tahu kat dajjal. Engkau pembohong, engkau gini dan engkau tak ada power lagi dah takde bunuh siapa lagi dah dia beritahu pada dia, Dajjal menggelabah wuih, nampak temberang dia ni, orang macam boleh percaya tu, orang depan tapi tetap orang depan ni takkan kembali pada iman lagi dah, sebab mereka dah makan umpan Dajjal tadi <tuh> akhirnya, Dajjal punya marah, dia bawa keluar pedang dia nak cantas tengkuk lelaki nak potong tengkuk tu, kan berani sangat mencabar dia hmm. Mendengar perkataan lelaki itu dajjal semakin berang dan cuba hendak membunuh lelaki itu untuk kali kedua. Dajjal berkata kepadanya, "Aku bersumpah, engkau mesti patuh pada aku. Kalau tak aku bunuh engkau." Dia ugut lagi sebelum dia bunuh. Lelaki itu kata, "Demi Allah, wallahi aku yakin engkau adalah dajjal pembohong." Kan? Musuh Allah. Mendengar perkataan itu, dajjal terus menangkap dia dan menyembelih nak sembelih tengkuk dia. Nak potong-potong tengkuk. Tetapi Allah telah menjadikan leher lelaki itu... ...keras lapisan macam tembaga yang tebal. Tak boleh tembus dengan pedang dia. Ya. Maka Dajjal pun tak dapat sebelah. Dia cantai dengan pedang, pedang dia patah. Pedang Dajjal. Kan dia mengaku Tuhan. Takkan pedang dia boleh patah. Tuhan kalah. Ya. Jadi, dia tak berjaya. Dia nampak dia tak boleh bunuh. Sungguh dia dah tahu. Tanda akhir... Power dia adalah lelaki ni Seperti mana lelaki tu cakap Engkau dah hilang power Tak boleh bunuh orang dah <tuh> <tuh> Maka dalam raya lain Allah menjadikan seluruh badan lelaki itu Macam keras dibalut oleh tembaga Macam, macam tembaga Dia patung tengok tak kena Dia tikam dada dia tak boleh dah Tikam perut dia tak boleh dah Tak lut dah <tuh> Sehingga badannya tak dapat dilukai oleh apa-apa senjata pun yang dimiliki oleh dajjal. Dajjal menjadi panik berhadapan dengan lelaki mukmin. Dia tengok pelik eh, selama ni dajjal nak buat apa semua boleh, kali ni tak boleh. Orang dah rasa confused Kan? Maka akhirnya dia dilemparkan begitu dia tangkap, dia campak lelaki mukmin ni campak dalam api yang ada dekat. Kononnya boleh bunuh. Tapi tak mati lelaki tu. Dia tak masuk api tu pun. Yang dia orang nampak dia masuk dalam api tapi bukan api. Orang yang hadir menyangka lelaki mukmin itu dah terbakar hangus dengan api tu. Yang sangat begula tapi sebenarnya ia tak dilemparkan dalam api, dia dilemparkan dalam nikmat syurga. Maksudnya bukan terbakar orang geng dajal yang nampak mata macam tu. Ya tuan-tuan mungkin cerita ni kita guna logik akal ni macam tak diterima. Kita jangan bangga dengan akal kita yang kita kata, eh tak masuk akal tak boleh terima. Tak betul lah. tak logik tak boleh terima. Ini khabar Rasulullah SAW. Bahawa banyak benda yang tak tak masuk akal kita tapi berlaku. Macam-macam. Gempa bumi lah. dia melok bumi tiba-tiba gempa nu, tsunami Aceh tak ada apa-apa tapi jadi macam tu. Kan. Yang tu kita boleh terima pula banyak benda. Jadi kita jangan jadikan akal kita ni sebagai pengukur benda berita ni betul ke tak betul. Dah bukan akal kita yang jadi pengukurnya. Yang jadi pengukur betul tak betul iman yang ada dalam dada masing-masing. Kalau iman tebal, dia yakin sebenar 100, 100% cerita hadis Nabi ni. Kalau iman dia nipis, dia mungkin 50 50 macam tak percaya aja, macam tak betul aja mengarut dia. Ha tu iman dia masalah. Yang memproses benda ni kita yakin adalah iman kita bukan akal kita ya jadi walaupun macam tu akhirnya lelaki tadi tak mati pun dicampaklah api dajal nampak dia tak mati dajal dah tak mau tunggu lagi dah kat situ nanti lagi nampak temberang dia pembohongan dia ya. maka dia ambil keputusan untuk keluar daripada Madinah dan lari pergi ke last point dia iaitu di Palestin. Masuk di Palestin. Jadi sinonim kalau kita nak kait dengan kisah yang berlaku hari ini. Kalaulah Palestin tu masih bukan kita nak kata apa tuan-tuan. Zaman Dajjal datang ke situ tu seolah tak ada kekuatan Islam di situ kecuali satu tempat hanya di Baitul Maqdis. Tak ada di tempat lain. Soalah kita nak nak kaitkan pembersihan yang ada hari ini macam ke arah tu kan kalau lah tak berjaya pem... genosid ni tak berjaya mungkin dajal uh, tak boleh nak lalu masuk Palestin tu tentera ni kan mungkin kita nampak wallah alam kan tapi wala bagaimanapun kita terus berdoa supaya mereka selamat diberi kejayaan diberi kemenangan doa kita, kita tak boleh putus walaupun kita nampak macam itu aturan Allah Taala mereka akan ditindas dan sebagainya. Ada <tuh> tak? <tuh> <tuh> Ada dua minit lagi ya. Kan. Ya. Dan setelah tu dajjal akan lari keluar daripada Madinah. Dia tak mau tunggu itu sebab orang dah nampak Pembohongannya, kelemahannya dia. Maka dia pergilah masuk ke Palestin. Tempat pertama bila sampai di Palestin, dia kepung Baitul Maqdis tanah suci Baitul Maqdis yang ada Masjid Al-Aqsa dalam tu dan Dome of the Rock semuanya dalam tu. Dia kumpul di luar sebab dalam tu siapa? Dalam tu Imam Mahdi dengan tentera-tentera Imam Mahdi yang ada dalam tu. Dia orang hanya menguasai dalaman Baitul Maqdis. Dia tak boleh keluar, tak boleh pergi Tel Aviv, tak boleh nak nak kuasai Tebing Barat, nak pergi Gaza tak nak. Dia hanya dapat tu je. Luar semua Yahudi ni. Tentera Yahudi keliling semua menguasai. Orang Islam dapat tu je Baitul Maqdis kan saya tak ingat berapa ekar ukuran dia tu ya tu ada masjid bait tak besar pun kecil lebih kecil sangat rasanya daripada <coughs> tanah mas, tanah suci tu rasanya besar dua kali ganda pagar masjid masjid Shah Alam lah kot dua kali ganda aja taklah besar macam satu negeri Allah Alam bagi adan jadi Dajjal mula sampai di Masjid Baitul Mahdi, Dia kepung di luar Agak lama kepungan tersebut Yang dalamnya ketika itu Imam Mahdi dan tentera-tentera Imam Mahdi yang berada di dalamnya Menjadi HQ ataupun center dia orang Umat Islam menguasai dah waktu itu Okey kesimpulan sikit tentang lelaki tadi Se, uh, Setelah menceritakan uh, Baginda Nabi SAW menyebut Lelaki inilah yang paling hampir sekali kedudukannya dengan aku Kata Nabi SAW Laki inilah orang yang paling dekat dengan aku Pada hari kiamat nanti Pada hari kiamat nanti Dan dia akan diberikan pahala mati syahid Yang besar sekali si Allah Ta'ala Walaupun dia tak mati dengan pembunuhan Najal tadi tak. Dia mati waktu lain Menurut Imam Barzanji dalam kitabnya <coughs> Pandangan yang asah yang paling sahih Lelaki itu adalah Nabi Khidir AS <coughs> Seperti apa yang disebutkan dalam banyak riwayat Dalam hadis Nabi SAW Setelah kejadian itu Dajjal berasa tercabar dan dia lari keluar dari situ oh, Kita dah sebut tadi Dan dia mengempung Baitul Maqdis Setelah seperti yang telah kita sebutkan bahawa sebelum kemunculan Dajjal Dunia Islam akan diuji oleh Allah Ta'ala Ini petanda Dunia Islam tak aman Diganggu sana, diperang, dibunuh Ini nampak dah berlaku Ini dah dekat-dekat-dekat-dekat tapi kita tuan-tuan Saya nasihatkan supaya jangan kita pandai-pandai Nak membuat jangka-jangka Lagi berapa tahun? Mungkin lagi calculation ni gini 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 Ada 10 tahun lagi Ada 12 tahun 20 tahun Tak boleh Jangan kita letak tarikh Apa yang Nabi tak letak tarikh Kan? Bila nak berlaku ni tahun ni sekian Sejangkaan saya 2050 ha, dah, dah. Jangan, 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 tak betul, tak betul Malah kalau orang berani buat dengan calculation dia ada tahun-tahun sekian Lebih baik kita tolak tepi Tak payah kan? Lebih baik kita hanya pandukan apa yang hadir Nabi kata semakin dekat, semakin dekat Dekat berapa tahun lagi? Wallah Nabi tak tahu Tak ada jawapan Tapi kita nampak makin dekat Dah berlaku yang ni, dah berlaku yang ni, dah berlaku macam ni Um... Dajjal bersama dengan bala tentera yang menumpukan perhatian untuk mengempung Baitul Maqdis dan hendak matahkan kekuatan Imam Mahdi yang merupakan kekuatan terakhir umat Islam yang berkubu di situ Baitul Maqdis. Tidak disebutkan dalam riwayat berapa lama Dajjal kepung, berapa hari tak tahu, tak sebut. Tetapi apa yang jelas ialah tentera Imam Mahdi akan kehabisan bekalan makanan, apa pun tak ada. Berhari dah doa tu. Tak ada makan, tak ada minum. Ini juga disebabkan oleh Dah tiga tahun berturut-turut kering kontang Airnya Jadi bila di, dia ketika tu Muncullah seorang lelaki Di kalangan tentera Imam Mahdi Yang ada dalam Masjid Al-Aqsa Masjid Masjid Nabawi, Masjid tu Apa ni? Baitul Maqdis Dia berani, dia lah mula slogan Jom kita jihad, lawan Dajjal Dajjal duk kepung kat luar tu Jom Jadi orang dah mula, oh naik semangat dia kata apa kita nak takut Kalau kita lawan Dajjal Kita mati Mati syahid Kan Ataupun kita boleh bunuh dia Maka akhirnya Imam Mahdi halang dia Jangan-jangan Bukan tugas kita nak lawan Dajjal Tunggu pemimpin kita Iaitu Nabi Isa AS Itu tugas Nabi Isa bunuh Dajjal Lawan tentera Dajjal Diketua'i Nabi Isa Tak ada Nabi Isa Tak di, tak dibolehkan untuk kita lawan Dengan Dajjal Kan Ha, jadi seolah tentera-tentera dajjal akan menguasai dunia betul lah dan tak ada kuasa dunia Islam mana yang boleh menunduk ataupun boleh lawan dengan tentera dajjal ni kecuali yang pemimpin kita adalah Nabi Isa baru menang yang Imam Mahdi tadi Imam Mahdi dia tak lawan dajjal dia hanya perang dengan musuh-musuh dunia yang lain tapi dia tak lawan dengan dajjal dan tentera dajjal sebab tu dikepung dia duduk diam dalamnya dia halang tak boleh Bukan tugas dia, bukan tugas kita Tentera Tunggu sampai Nabi Isa turun dan sampai Barulah kita bersama Nabi Isa Kan? Uh, jadi itulah, tidak lama setelah Semuanya berkat baikah Kepada Imam Mahdi Baikah supaya setia dengan arahan dia Jangan berani-berani Nak buat tindakan sendiri Tentera ni uh. Jadi tak lama setelah tu duk kepung ke lama lah bukan kata tak lama mana lama juga di kepung nabi Isa turun tapi nabi Isa datang dari mana turun di mana di Syam di Damsyik ataupun Damascus kan eh, bahasa Arab Damsyik di Mashq turun di satu menara terkenal dengan menara putih ataupun yang boleh kita sebut masjid tu nama sekarang masjid Umawi masjid yang teragung terbesar Masjid yang terlama paling Dah lama lah masjid tu Yang ada di tengah-tengah Bandar Damsyik Damaskus Pada situ Di situ ada menara putih Yang Nabi sebut Nabi Isa turun di menara putih tu Dalam keadaan di, Dibawa dengan kenderaan Iaitu burung besar Iaitu sayap malaikat Orang nampak macam burung Tapi itu sayap malaikat Malaikat lah Dengan ada sayap Bawa Nabi Isa turun ke bumi dalam keadaan sifat-sifat Nabi Isa pakai baju warna ni sebut detail. Nabi Isa sedang pakai baju warna ni, rambut dia panjang mencecah melepasi bahu. Uh, dia dalam keadaan dia tunduk diam bila turun dan air daripada rambut dia tu menitik tak nah, macam peluh tapi bukan peluh busuk. Macam peluh tapi peluh tu aroma wangi bagi orang Islam mencium wangi sedap. Wah, wanginya. Tapi bagi orang Kristian Yang menganggap Isa tu Jesus Tuhan dia orang Salah satu daripada tiga trinity Dia orang terhidu wangi Nabi Isa tu Mati terus Akan disebut detail nanti InsyaAllah kita akan sambung Pada pertemuan kita akan datang Tentang Nabi Isa turun Dan uh, dia akan uh, dibawa Dan bertemu ke Uh, kumpulan apa ni Imam Mahdi yang berada di Baitul Maqdis tadi. Dajal macam mana? Dajal masih kepung. Hari turun Nabi Isa, Dajal dapat hidu. Aroma tu. Dia kata, "Jom, jom kita lari." Dia nak lari daripada Nabi Isa, dia lari. Kan? Uh, macam mana berlaku akan datang insya-Allah. Wallahu taala alam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fa'alna ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa barikna fihi. اللهم بارك لنا في هذا اليوم باركنا في جمعنا هذا باركنا في قراءتنا هذه واجعل حجة لنا لا علينا واجعل شفيعا لنا يوم القيامة يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين اللهم آتي أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت ولي ومولاها يا أكرم الأكرمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منكم تقبل يا كريم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته